ASEAN masih menghadapi kekurangan dari aspek pembiayaan dan pelaburan infrastruktur walaupun kadar simpanan dan rizab asing tinggi. Itu hasil kajian menghapuskan halangan LTB 2015 oleh Kelab Perniagaan ASEAN ABC dan Institut Pendidikan ASEAN CIMB CHARI. Kajian sama mendapati majoriti negara anggota ASEAN kecuali Singapura dan Malaysia hanya dapat menawarkan kurang daripada separuh anggaran permintaan untuk pembiayaan infrastruktur. Unjuran menunjukkan negara-negara ASEAN perlu melabur lebih $60 bilion setahun dalam infrastruktur sehingga 2020 untuk menyokong dan mengekalkan pertumbuhan ekonomi yang tinggi di rantau ini. Menurut laporan itu lagi, dengan sumber kewangan yang tidak mencukupi daripada kerajaan dan bantuan pembangunan luar negeri, penyertaan pembiayaan swasta dijangka meningkat melalui skim perkongsian awam swasta PPP, penyertaan equity dan penswastaan. Sementara itu, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata, laporan itu akan memberi panduan kepada pembuat dasar kerajaan untuk mempertimbang polisi yang sedia ada, terutamanya yang melibatkan halangan bukan tarif bagi meningkatkan integrasi ekonomi ASEAN. Kita amat menghargai input daripada swasta tentang isu-isu yang boleh membantu untuk meningkatkan integrasi ekonomi ASEAN. Kerana swasta ini memainkan peranan penting. Kerajaan bertanggungjawab buat dasar, tapi dasar ini akan sudah pasti lebih berkesan sekiranya kita ada input daripada swasta. Ini kali ketiga dikeluarkan laporan ini dan saya selaku Menteri di MITI memang mengambil berat tentang pandangan yang diberikan oleh mereka. Kami juga di negara-negara ASEAN. Kenapa? Kerana mereka mengambil masa yang lama untuk buat penyelidikan. Ia bukan hasil kerja yang superficial, sebaliknya ia datang daripada kajian mendalam. Katanya Malaysia selaku pengerusi ASEAN kini telah menubuhkan pasukan kecil terdiri daripada menteri-menteri ASEAN, ASEAN BAC dan Sekretariat ASEAN bagi meneliti hal-hal berkaitan halangan bukan tarif. Beliau berkata demikian pada perasmian laporan menghapuskan halangan LTB 2015 di Kuala Lumpur. Laporan LTB 2015 merangkumi sektor termasuk infrastruktur, pengangkutan, perkhidmatan kewangan dan pasaran modal, pelancongan, penjagaan kesihatan dan juga runcit.